Sampai saudan baru dia entah. Mau zona ke mana? Cok cok cok. Oh, mati kali. Mana si squad lah, betul. Nice. Mark the location. Mira. Watch out. Kick. Mark the location. Hey, look at that. Mark the location. Watch out. Kung ang miram tin. Tiro na diyan. Watch out. Watch out, watch out, watch out. Tuan ra akali ame, siya mo pa akali. Nice. Oh, nice. Rakel. Nandun kam amo. Nice. Watch out! Watch out! Well done. Kali! Kali na left! Hack! Hack! Come on, hack! Dangay, dangay, dangay! Maki! Nadian, Nadian! Nah, cuma ni akan apa yang ada saya. Nice. Watch out! Watch out! Dan extra ammo. Ammo yang cukup kali. Janganlah kelam lah. Ada sniper lah. Pwede na din pintawan. Watch out! Maharap ang pwede kalitay. Watch out! All done. Tula, all done, all done. Seven roll tu nak. Ketun, ketun, ketun. Zom, wanra, amuli ini. Ini dan kamar. Wanra amu, Zom. Five meh. Hey, hashtag layam. Meh, panjang lah. Dan perlu tu lah, teh. Cal, sebenarnya itu hashtag. Cal, banget meh. I cover one. Check. Titi lah. Buta. Kek. One ini flamen ini. Kiben. Ngapa tu hack? Ngajang. Hey, mitra. Hey, jangan lah, hey. Nadi, Layap tu check. Lawan kali. Smoking. Watch out!
Drop 5. Nice. Hold it. Shooting smoke, lemang. Nice. Just gonna damage. Heal, heal, heal. Hey, hello, bro.